159,027 lepasan SPM 2023 ditawar melanjutkan pengajian ke IPT. Ia mewakili 74.25% daripada keseluruhan 214,173 permohonan yang diterima menerusi UPU online. KPT memaklumkan 83,667 daripada keseluruhan penawaran membabitkan universiti awam, 43,531 politeknik dan 26,474 kolej komuniti, 5,355 lagi institusi latihan kemahiran awam yang melibatkan 504 program pengajian terdiri daripada sijil, asasi, diploma dan ijazah sarjana muda. Tawaran laluan khas secara keseluruhan pula sebanyak 16,593 dengan 15,082 daripadanya membabitkan kelompok B40, 625 lagi OKU, 732 atlet dan 354 orang asli. Selain itu, terdapat 31 calon lepasan SPM 2023 dari institusi kendalian JKM.